mencintai, sangat amat hidupkan kepada kita umat yang mahabbah kasih sayang beliau takkan pernah kurang. Yang mahabbah kasih sayang beliau kalma'i bahari seperti air laut. Maka di malam yang mulia ini Al-Fakir ila rahmati ta'ala ingin menyampaikan satu syarahan pidato yang berorientasi mahabbah Rasulullah ila ummati, cinta Rasulullah kepada kita umat. Ya, saudara-saudaraku sekalian, para penjuang panji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecintaan beliau, kasih sayang beliau, kerinduan beliau kepada kita umat sangatlah luar biasa. Tidak ada satu makhluk pun di dunia yang mampu mengalahi perjuangan kasih sayang beliau kepada kita umat. Yang mana pengorbanan Nabi, yang mana pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umat, cintanya Nabi, cintanya Nabi besar Muhammad kepada kita umat, sayangnya Nabi Muhammad kepada kita umat sangatlah luar biasa. Yang dimana dikatakan man ahabba syekh faqad man ahabba syekh faqad al-sara faqad al-sara zikruhu. Barang siapa yang mencintai seorang atau sesuatu, maka sungguh terlebih banyak dia menyebutkan tentang sesuatu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasih sayang beliau mengingat kepada kita umat. Apakah di masa beliau masih nafas di kantung badan mengingat kepada kita umat? Tentu saja tidak. Yang beliau mengingat kepada kita umat sampai detik-detik nafas terakhir beliau masih beliau ingat kepada kita umat. Buktinya saudara, detik-detik nafas terakhir beliau apa keluar dari lisan beliau? Ummati, ummati, ummati. Beberapa kali beliau mengulangnya, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku. Begitulah rasa cinta, rindu, kasih sayang beliau kepada kita umat saudara. Akan tetapi saudara, kita umat tidak pernah merasa bersyukur atas perjuangan yang dibawakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita umat tidak pernah bersyukur kepada Allah. Padahal jelas dalam ayat Allah terangkan wasyukur, bersyukur olehmu akan datang. Kita harus merasa bersyukur sudah bisa menjadi umat Nabi Muhammad, umat yang mulia, umat yang terhormat, umat yang memiliki keagungan yang tinggi. Kalau kita umat Nabi Muhammad beda dengan umat yang lain. Umat Nabi Muhammad boleh buat salah, boleh buat dosa yang besar, berzina, mabuk dan lain sebagainya. Yang namun api daripada hayat kehidupannya, ketika dia mau meninggalkan dunia, musyaratul maut, jika lisannya mengucapkan la ilaha illallah, bertobat dalam hati yang ganda, maka diterima oleh Allah. Beda dengan umat-umat yang lain, bagaimana Nabi Musa dan lain sebagainya. Maka oleh karena sebab sedemikian, sudah maka oleh sebab sedemikian, ikutilah kita selaku umat Nabi Muhammad ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Bahkan kalau mau kita hidup bahagia selamat dunia dan akhirat, maka ikutilah ajaran daripada Nabi. Usiku, aku wasiat dengan kalian. Dengan apa wasiat Nabi? Betul. Al-Quran. Wasiatum Al-Quran. Aku wasiat agar Al-Quran. Wasiat ini adalah usiku. Aku wasiat agar kalian berwahab.
Hal yang pertama adalah Al-Quran dan hal yang kedua adalah Sunnah. Maka dua hal ini bila mampu kita meyakini betul-betul, mengamalkan betul-betul, maka insyaAllah kita akan bahagia hidup dunia dan akhirat. Dua hal ini tidak akan naikku kita amalkan dengan sempurna bila tanpa wasilah ilmu, perantaraan ilmu. Maka oleh sebab sedemikian saudara, menjadi kesimpulannya, cintailah kita dan idolakanlah kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena perjuangan daripada beliau sangat luar biasa kepada kita. Detik-detik beliau mau meninggalkan dunia, masih beliau mengingatkan kepada kita. Itulah tanda cinta yang sangat besar. Inilah yang dapat saya sampaikan. Yang mana dimana ada kekurangan dan kesilapan, ini merupakan datang daripada saya dan kebenaran datang daripada Allah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.